Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi, suara rakyat bergema terus-menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Berita terkini yang pastinya akan mengejutkan siapa lagi kalau bukan Lokman Adam dan pastinya juga akan mengejutkan Najib Razak di penjara. Berita ini dipetik daripada malaysiakini.com bertarik 26 Oktober 2022. Tajuk berita Mahkamah Rayuan kekalkan hukuman penjara sebulan Lokman Nur Adam. Berita penuh. Mahkamah Rayuan mengekalkan hukuman penjara sebulan terhadap Lokman Nur Adam kerana menghina yang dikatakan dengan perbicaraan rasuawan MDB bekas Perdana Menteri Najib Razak yang sedang berlangsung. Panel tiga hakim yang dipengerusikan oleh Kamaluddin Ahmad Said Pagini telah sebulat suara untuk menolak rayuan bekas ahli majlis tertinggi AMNO itu untuk mengenepikan kesalahan komital serta hukuman penjara. Turut bersidang sama ada, maafkan saya, turut bersidang sama adalah Hakim Nordin Hasan dan Cik Muhammad Ruzima Ghazali. Mereka menolak rayuan pihak pendakwaan untuk meningkatkan hukuman penjara yang dijatuhkan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 15 Julai tahun lalu akhir bulan lalu timbalan pendakwa raya Dusuki Mokhtar berkata tempoh penjara sebulan terhadap Lokman tidak memadai bagi melindungi integriti sistem kehakiman dan memberi pengajaran kepada orang awam Mahkamah hari ini membenarkan permohonan Peguam Lokman Muhammad Syafi Abdullah untuk menangguhkan pelaksanaan hukuman penjara sementara menunggu rayuan ke Mahkamah Persekutuan. Pihak pendakwaan tidak mengemukakan bantahan terhadap penangguhan itu. Hakim perbicaraan kes 1MDB Colin Lawrence Sekora sebelum ini mendapati Lokman menghina dan menjatuhkan hukuman penjara sebulan ke atasnya berhubung ugutannya terhadap bekas pegawai khas Najib Amhari Effendi Nazaruddin Amhari adalah saksi pendakwaan ke-8 dalam perbicaraan rasuah 1MDB Najib Razak Sementara itu bernama juga turut melaporkan bekas ahli majlis kerja tertinggi Maafkan saya Bekas ahli majlis tertinggi MT Amno, Datuk Lokman Nur Adam kekal di penjara sebulan Selepas didapati bersalah menghina mahkamah Kerana mengugut saksi pendakwaan dalam perbicaraan kes 1 Malaysia Development Berhad 1MDB Membabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak ini berikutan keputusan sebulat suara oleh panel tiga hakim Mahkamah Rayuan iaitu Datuk Seri Kamaluddin Mat Said, Datuk C. Muhammad Ruzima Ghazali dan Datuk Nordin Hasan hari ini yang menolak rayuan Lokman untuk mengenepikan sabitan dan hukuman yang dijatuhkan oleh Mahkamah Tinggi pada 15 Julai tahun lepas. Panel tiga hakim itu turut menolak rayuan silang yang dikemukakan pendakwaan terhadap hukuman penjara sebulan yang dijatuhkan oleh Mahkamah Tinggi tersebut. Pada 15 Julai 2021, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Datuk Colin Lawrence Sikora, menjatuhkan hukuman penjara sebulan terhadap Lokman Nur Adam selepas didapati bersalah menghina mahkamah kerana mengugut saksi pendakwaan dalam perbicaraan kes 1MDB. Saksi itu ialah bekas pegawai khas Najib iaitu Datuk Amhari Effendi Nazaruddin yang juga saksi utama dalam kes tersebut. Bagaimanapun, panel tiga hakim itu membenarkan permohonan peguam yang mewakili Lokman Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah untuk menggantung pelaksanaan hukuman penjara sementara menunggu rayuan yang difailkan di Mahkamah Persekutuan. Hakim C. Muhammad Ruzima yang membacakan keputusan hari ini berkata, fakta berhubung perlakuan yang membawa kepada tindakan yang diambil terhadap perayu iaitu Lokman Nur Adam tidak dipertikaikan kerana ia berpunca daripada satu laporan polis yang dibuat perayu pada 3.24 petang 25 September 2019 dan satu kenyataan media dibuat pada hari sama pukul 6.33 petang. Katanya mahkamah telah meneliti laporan polis itu dan transkrip kenyataan media dan hasil penelitian terhadap laporan polis itu ia boleh diklasifikasikan sebagai satu laporan utama mengikut Seksyen 107 Kanun Tata Cara Jenayah. Cuma di akhir laporan polis itu yang perlu diberi perhatian oleh mahkamah katanya. Tambahnya lagi ayat tersebut berbunyi adalah tidak masuk akal Datuk Seri Najib orang yang teraniaya akibat namanya digunakan oleh manusia-manusia durjana didakwa mencemar imejnya sedangkan mereka memperoleh manfaat daripada kelakuan jenayah ini bebas dan tidak didakwa pula adalah tidak perlu sekiranya perayu benar-benar berhasrat untuk menjalankan kewajipan awam bagi membantu pihak berkuasa menjalankan siasatan. Katanya, bagi kami perkataan manusia durjana dan mereka yang memperoleh manfaat daripada kelakuan jenayah ini bebas dan tidak didakwa pula sudah tentu merujuk kepada Datu Amhari Effendi katanya. Hakim C Muhammad Ruzima berkata, tindakan prayu membuat kenyataan media mengulas laporan polis dan ditambah dengan ungkapan dan kata-kata yang tidak sepatutnya juga menyebabkan laporan polis yang dibuat oleh prayu tidak boleh dilindungi. Tambahnya lagi, kami berpandangan bahawa tiada silapnya keputusan yang diambil oleh Mahkamah Tinggi dalam mensabitkan perayu bersalah atas menghina mahkamah. Terdapat fakta yang menunjukkan perayu berniat untuk membuat laporan polis dan membuat kenyataan media. Katanya lagi mahkamah juga mendapati bahawa tiada silapnya keputusan dibuat oleh hakim mahkamah tinggi apabila memutuskan perbuatan-perbuatan perayu telah mengganggu pentadbiran keadilan. Oleh itu mahkamah mendapati tiada merit dalam rayuan perayu kata hakim itu. Berhubung rayuan silang pendakwaan, hakim Cik Muhammad Ruzimah berkata, tiada alasan munasabah untuk mahkamah mengganggu hukuman penjara yang dijatuhkan oleh hakim mahkamah tinggi. Hakim itu telah membuat pertimbangan berhubung kesalahan yang telah dilakukan, seriusnya kesalahan itu dan kepentingan awam semasa membuat keputusan. Oleh itu, hukuman penjara yang dijatuhkan terhadap pelayu adalah wajar dan munasabah. Rayuan pendakwaan ditolak kata hakim berkenaan. Pada prosiding pada hari ini, pendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Datuk Muhammad Dusuki Mokhtar pada 22 Oktober 2019, Mahkamah Tinggi memberikan kebenaran kepada Tan Sri Tommy Thomas yang merupakan peguam negara ketika itu untuk memulakan prosiding komitel terhadap Lokman kerana menghina mahkamah sebanyak dua kali pada 25 September 2019 pada 14 Januari 2020, Hakim Sukura menolak permohonan Lokman untuk mengenepikan kebenaran diperoleh Thomas dan kegagalan beliau dalam rayuannya di Mahkamah Rayuan serta Mahkamah Persekutuan untuk membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi. Thomas memulakan prosiding komitel terhadap Lokman dan memohon perintah supaya Lokman dipenjara atau didenda atas tindakan yang menghina mahkamah. Menurut Thomas, pada 25 September 2019, Lokman dalam satu temu bual mengeluarkan perkataan berbau ancaman atau ugutan terhadap Amhari Effendi kerana memberi keterangan pada perbicaraan bekas Perdana Menteri itu di Mahkamah Tinggi. Thomas berkata pada hari yang sama Lokman membuat laporan polis terhadap Amhari Effendi yang juga saksi pendakwaan ke-8 berhubung keterangan saksi itu pada perbicaraan berkenaan katanya matlamat atau tujuan tindakan Lokman ialah untuk mengganggu dan menakut-nakutkan Amhari Effendi, saksi lain dan mana-mana saksi berpotensi untuk tampil memberi keterangan terhadap Najib dalam perbicaraan kes 1MDB. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Bye bye.